Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Apa khabar? <coughs> okay, saja je cikgu bagi letak uh, intro dia kebetulan uh, tadi masa saya kelas form tu, saya punya tema dengan kelas dia orang, um, transformer. Okay, jadi ada pula intro dia so that's why lah layankan je lah. <laughs> Sementara sebelum saya buang dalam saya punya apa, uh, application ni uh, saya tunjuk lari kat kamu. Uh. <laughs> Aduh. Ya, uh, yeah. Uh, sebab tingkatan dua tu suka sangat bertema-tema bagai. Uh, dengan kamu tak payahlah bertema kan. Uh. Kan nak tema kan macam-macam pula temanya kan. <laughs> okay, alright. Semua sihat eh. Uh, okay bagus eh ayan hai <laughs> aduh aku lah aku lah okey alright uh, so uh, saya harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera saya tengok ah uh, lah ni dah, dah 17 orang so macam biasa jangan lupa klik kehadiran di dalam GC okey kita perkara pertama Okay. Uh, yang keduanya juga uh, ada hari tu ada orang yang tanya tentang TP untuk makluman semua. TP saya akan bagi, uh, saya insyaAllah lah saya akan bagi melalui telegram ataupun melalui whatsapp saya just post lah. Okay nanti kalau sesiapa yang nak apa orang kata uh, nak menambah baik tu uh, PM saya uh, Cikgu macam mana saya nak tambah baik Saya punya TP dan sebagainya Okay itu perkara kedua. Okey, so hari ni saya bersorangan lagi tidak ditemani oleh sesiapa. Okey, saya harap lepas ni ada lah yang nak teman saya. Kesian saya sorang-sorang. Kadang-kadang saya bercakap, dia cakap sorang-sorang je. Okey. <laughs> Alright. Okey, so hari ni uh, tak takpelah saya gunakan avatar sebab uh, hari ni green screen saya ni ada masalah. Uh, that's why saya terpaksa guna avatar saya lah. Okay. Hari ni Okey, macam mana suara saya hari ni? Okey, clear. Uh, Setelah hari ni okey. Nampak? Okey, harap-harapnya okey lah semua eh. Hai, apa tak ada respon ni? <laughs> Aduh, hai. Ah, okay. Ah, okay, alright. Okay, so hari ni kita nak belajar tajuk uh, reputan radioaktif bahagian 2 iaitu kalau ikutkan the second part ah yang ini merupakan salah satu tajuk yang penting. So nanti kamu kena dengar betul-betul lah sebab yang ini memang the second part dan benda ini memang uh, akan masuk periksa ah inilah. Kalau part reputan radioaktif salah satu dia yang ini. Uh, jadi kena ambil perhatian uh, sedikit lah sebab kita nak belajar hari ini tentang separuh hayat. Okay. So separuh hayat ni memang agak penting lah untuk kamu tahu. Okay. Alright. Uh, sekejap ya. Um. Okay. Okay. Alright, so apa yang kita nak belajar hari ini Okay, untuk pengetahuan semua Apa yang kita nak belajar hari ini Ialah kita nak belajar tentang Okay, menjelaskan dengan contoh Maksud separuh hayat Okay, yang kedua nak menentukan Okay, nak menentukan separuh hayat Dari bahan sumber radioaktif dengan reputan daripada lengkung reputan. Okey dan ketiga menyelesaikan masalah kehidupan harian yang melibatkan separuh hayat. So kita ada tiga perkara yang kita nak belajar hari ini. Okey so okey ni first part. Okey first part dia ialah tentang separuh hayat. Kita nak tengok apa itu yang separuh hayat. Okey sebelum kita nak tengok secara lanjut kita tengok satu video harap-harap kali ni tak pending juga. Ah, uh, video say saya hari ini. Okay, kejap. Saya full screen, job. Okay, alright. This is Klaus, and he asks himself, "What does the term half-life actually mean?" So let's imagine Klaus has a flock of sheep. All of the sheep are very jittery, but after one day, half the flock has calmed down. But be careful. That doesn't mean that by the next day the whole flock has calmed down, because after the half-life period of another day, again only half of the remaining jittery naughty flock will behave as they should. This continues and so on and so forth, until at some point the entire flock has calmed down. Therefore, in this case, the half-life of the naughty black sheep of the flock would be one day. If half of the sheep became well behaved not in one day, but in one hour, the half life of the sheep would be exactly an hour. Thus, the flock would also calm down much more quickly. The same also applies to radioactive materials. Radionuclides have a half life too, during which half of the materials decay. In this process, other radionuclides form. Which in turn decay as well. Here too, the period in which exactly half of the material decays is also called half life. There are materials with very short half lives, so these decay very quickly, for example, in a few milliseconds. Other radioactive materials have half lives of several million years or even much longer. Anyway, Klaus's sheep have all calmed down, and now he's looking forward to enjoying some delicious sheep's cheese. OK? Alright, ah ini cerita tentang ship lah. dalam kehidupan saya kita nak tengok apa hubung kaitnya dengan separuh hayat. Tak apa, kita akan ada satu lagi contoh. Kamu tengok dekat sini, saya harap sebab video ni pun saya rasa macam ada start-start juga agaknya lah kot. Okay, so kita tengok yang ini. Uh, Allah Akbar. Okay, so apa yang kita katakan sebagai separuh hayat? Sekejap ya. Hmm. Sekejap. Saya terpaksa. Okey, Alright. Cuba tengok eh. Okay. So kalau kamu tengok dekat sini apa yang dikatakan dengan separuh hayat. Okey, separuh hayat ataupun kita tulis sini T setengah lah kat bawah macam ni. Okey, ialah masa, oh sorry. Saya tak share saya punya screen katulah tak nampak. Okey, alright. Okey, kalau kamu tengok ni, separuh hayat ialah masa yang diambil untuk Okey, so separuh hayat ini Okey, adalah masa yang diambil untuk separuh daripada bilangan asal nukleus radioaktif bagi satu sampel radioaktif mereport. Okey, apa dia? Sekejap lagi kamu akan tengok ini hanyalah explanation dahulu ataupun definisi sahaja. Okey, apa apa terjadi? Selepas satu separuh hayat Bilangan nukleus yang belum mereput Akan menjadi separuh Daripada nilai asal Okey contohlah Contohlah cerita dia kan Okey katalah uh, Macam tadi Okey uh, apa eh? Okay tak apa. Nanti kejap lagi kita bagi satu aktiviti. Awak tengok macam mana sebab saya nak bagi contoh nanti kejap lagi saya ulang pula. Okay kejap lagi awak tengok aktiviti ini yang menunjukkan macam mana kita nak huraikan apa yang dikatakan dengan separuh hayat. Okay. Apabila suatu nukle, uh, nukleus radioaktif tidak stabil mereput, nukleus baru terbentuk juga mungkin tidak stabil. Jadi nukleus baru akan mengalami satu siri reputan berterusan sehingga nukleus yang stabil terbentuk. Okey, kena ingat reputan radio, uh, radioaktif itu berlaku daripada nukleus yang tidak uh, stabil. Okey, apa terjadi bila nukleus tak stabil, dia nak membentuk nukleus yang stabil. Jadi apa yang terjadi, uh, dia transfer ke jadi satu nukleus anak kan. Nukleus anak tu rupanya tak stabil juga. Maka berlaku lagi proses yang sama. So benda itu berulang-ulang sehinggalah mencapai nukleus yang stabil. Nah, itu maksud dia lah. Alright, jadi... Okey, contoh dekat sini ialah kalau kamu tengok ini adalah apa tu? Uh, uranium kejap saya delete ni kejap. Okey, ini adalah siri luputan uranium. Okey, 238. Kalau kamu tengok dekat sini, uranium 238 ni uh, menunjukkan daripada uranium 238 ke sehingga tak silap saya sehingga pelambum 206 dan separuh hayat masing-masing. Ah -masing. ha, ini yang kamu nampak ni. Eh? Kalau kamu tengok perhatikan betul-betul gambar raja ini, Okey, kalau kamu tengok betul-betul eh. Okey, ini adalah uranium 238. Okey, dan dia membebaskan sebenarnya adalah reputan alfa. Di mana separuh hayat dia ialah 4.5 kali 10 kuasa 9 tahun. Ah, okey. Orang lama eh. 4.5 kali dengan 10 kuasa 9 tahun. Okey, baru dia mereput menjadi thorium. Okey, thorium pula Okey, dia merepot je ke? Okay. Okey, dia bila dia merepot, dia menghasilkan beta ray dekat sini lah. Okey, reputan alpha beta dan dia punya half life pula menjadi 24.1 hari. Jadi dia berbeza mengikut unsur itu. Ha, jadi bukan simply sama eh ya, tak semestinya. Jadi daripada thorium, dia tukar pada PA ini protenium. Okey titanium lepas tu daripada ni dia keluarkan beta juga lepas tu dia tukar pada uranium okey tadi uranium 238 tapi dia, sekarang dia kembali pada uranium 234 okey Ma tapi masih lagi tak stabil nampak tak kalau daripada itu masih lagi tak stabil jadi maksudnya ada lagi perputaran okey so perputaran seterusnya ke thorium pula lepas tu dia terus pergi kepada radium lepas tu Okay, polonium, lepas tu plumbum, bismuth, lepas tu polonium yang balik, plumbum, bismuth, polonium dan juga plumbum. Dan akhirnya, barulah uh, nukleus tadi menjadi lebih stabil. So, kalau tengok dekat sini, rantaian dia untuk merepot ini sebenarnya sangat lama lah. Si, uh, kalau tengok daripada dia punya half-life dia. Okay, jadi cerita dia apa yang kita nak masukkan dalam half-life dia? Okay, tak apa, kita tengok dulu. Okay. Sebenarnya kalau ikutkan Okay, yang kalau kamu tengok tadilah Proses pereputan ini sebenarnya mengambil masa yang lama Okay, kerana kadar uh, reputannya uh, rendah lah Kalau kamu tengok kadar reputannya sangat rendah Okay, jadi dengan penentuan Okay, nisbah plumbum ni Okay, nisbah plumbum 206 kepada uranium 238 dalam satu sampel batu Okey, dalam satu ini ceritanya kita nak tengok ni dah, dah satu sampel batu ni, usia batu-batuan ini kita dapat anggarkan. Ha, ini sebenarnya yang kita nak belajar ni. Okey, usia batu-batuan ni kita dapat anggarkan okey, melalui kaedah daripada kita kira penentuan nisbah plumbum kepada uranium tadi. Ya ha, macam itulah daripada satu sampel batu. Okey, kaedah pengukuran geologi inilah juga yang sebenarnya mendapat Aa, menganggarkan usia bumi kita Okey, kalau kamu tengok dekat sini uranium 238 ialah unsur radioaktif yang punya separuh hayat yang panjang iaitu kira-kira 5 juta tahun. 5000 juta tahun. 5000 juta tahun maksudnya uh, 5 bilion lah dan terperangkap semasa pembentukan batu bata. Jadi uranium 238 yang terperangkap akan mereput dan akhirnya membentuk plumbum 206 yang stabil seperti yang tunjukkan dalam rajah di bawah. So ini adalah batu granit yang mengandungi radioisotope uranium. Okey, apa terjadi? Dia mengalami ah uh, pereputan radioaktif dan menjadi nukleus anak. Jadi nukleus anak dia ialah plumbum Nampak tak? Ah eh? uh, batu granit selepas reputan radioaktif. Okey, jadi soalan cepu cemas saya, ha cepu emas saya lah di tengah hari ini. Kalau kamu tengok dekat sini eh, boleh cerita tentang geologi ni, ah uh, satu orang kata trivial lah. Agak-agaknya kamu rasa, okey, ah uh, siapa yang tahu tentang sebenarnya berapa usia bumi kita ni? Ha, siapa nak tahu? Okey, letak kat chat. Jadi kalau nak tengok daripada uh, usia bumi kita ni nak cari daripada mana? Okey, sebenarnya kita tengok daripada batu-batu. Mm, ah, -batu. ha, daripada batu batuan. Sebenarnya lah. Hmm. Ada yang cakap 25 juta, ada yang cakap 7 bilion. <laughs> Okey, yang lain? Ah uh, Uh, Ikram saya nampak Zarif ada Akmal ada ha, Yang perempuan pula kali ni Yang aktif lelaki pula Okay kalau ikutkan sebenarnya Usia bumi kita ialah lebih kurang 4.5 bilion tahun Okay lebih kurang lah 4 ke 5 bilion Tahun sebenarnya uh, ha, Okay 4.5 bilion Okay itu cerita tentang manusia ha, Soalan saya agak-agaknya Kalau manusia tu Okay macam manusia tu kita nak tahu uh, Uh, Tamadol pertama manusia tu Kita boleh tak uh, gunakan konsep half-life ni kelas? Agak-agaknya nah. Boleh ke tak gunakan konsep half-life ni? Untuk nak tentukan uh, Apa orang kata manusia pertama uh. <laughs> Boleh tak kita gunakan konsep half-life tu? Okay, kita nak, okay, Rika cakap boleh. Okay, Rika, kalau boleh tu macam mana kita nak buat list, Rika? Kita nak, kita nak gunakan apa? Macam tadi kita nak tentukan, uh, kita nak tentukan bumi ni berapa usianya dengan kita nak mengukur menggunakan batu batan. Tapi kalau tamadun manusia kita nak guna apa? Ha. Siapa ada idea? Kita nak guna apa? Nak guna batu-batu juga. <laughs> <tong noise> Macam mana aku mahu boleh ikram, ikram kata pun bahan ni? Bila masa ikram ada tulis ikram kata guna pembaris Aduh sabar je lah Okey, Rika kata pada lukisan gua. Ha ah, okey. ah, ha, bagus. Emilia cakap daripada tulang tulang manusia. Jadi selalunya kalau kamu tengoklah siapa yang selalu tengok cerita apa eh Uh, Tom Rider Tom Rider kan yang selalu pergi Arkeologis lah kalau cerita-cerita yang arkeologis tu Okay pakai arkeologi tu orang dapat jumpa satu tamadun ke apa kan So dalam tamadun tu diorang mesti akan dapat Mamia, mumia kan Ataupun fosil manusia So daripada situlah kita akan ambil tulang-tulang manusia tu So kita boleh kaji maksudnya tamadun pertama itu uh, Siapa dah berapa tahun macam tu lah Okay tapi jangan tangan jangan dengan saya cikgu Kalau ikutkan macam tu Nabi Adam tu umurnya berapa Dah berapa tahun dah aa, maksudnya manusia tinggal itu tak tahulah Saya wallahualam adakah yang dijumpai setakat ini Adakah itu tamadun yang pertama ataupun tidak Tapi kalau diikutkan daripada kajian Okay mengatakan sebenarnya tamadun pertama yang kita jumpa setakat ini tak silap saya Saya ada baca hari tu pada bulan Mac 2021 ke macam tu Ke 20, Mac 2021 tu Mac 2020 mungkin Mac 2020 kan? Okay sebenarnya uh, tamadun pertama yang diorang jumpa ialah Tamadun pertama lah yang setakat ini yang diorang jumpa paling lama sekali Ialah 150,000 tahun dahulu uh, Adakah bermaksud yang first uh, manusia hidup tu 150,000 tahun Uh, ah, Wallahu alam. Tapi buat masa ini yang ah, orang kata dia punya refer tu ialah 150,000 tahun dahulu manusia pertama ada di situ. maksudnya Nabi Adam lah katanya. Tapi Wallahu alam sebab tak tahu lagi lah. Ah, mungkin belum jumpa lagi kan. Dia punya kita nak kena korek dan sebagainya. So, semua kerja arkeologis lah. Okay. Ah, dikatakan macam tu. Okay. Itu cerita manusia. Kalau dinosaur pula macam mana? Ah, Kalau dinosaur pula Agaknya berapa tahun dahulu? Hmm. Kalau dinosaur. Kalau manusia dijumpai, kita tengok menggunakan konsep half-life ni. Okay, kita dapat kira sebenarnya manusia ini berumur 150,000 ribu tahun dahulu. Ha, jadi dinosaur ni berapa pula? Okay, Irfan cakap 65 juta tahun. Okay. Macam, Uh, Irfan cakap 65 juta ya. Hmm, okay. Hijaz cakap 2.6 bilion. Okay. Bumi berusia 5 bilion. Jadi dinosaur 2.6 bilion. Okay. Emilia 1 bilion. Korang memang belasah je kan. <laughs> Ikram saya sokong Irfan. Nah, ha, bagus. <laughs> Aduh lah. Okay. Kalau dikirakan fosil pertama. <laughs> Aduh, hijas, hijas. Okey, kalau diikutkan daripada hasil kajian setakat inilah yang saya nampak. Okey, dikatakan dinosaur yang paling lama lah usia yang diorang dah pernah kaji. Okey, ialah pada uh, dinosaur tu punya tulang ialah 230 juta tahun dahulu. Ah, uh, 230 juta tahun dulu Maksudnya sekarang ah, uh, Dinosaur tu ada dululah Lepas tu ah, uh, katanya kan ke meteor kan uh, Ada perubahan cuaca apa terjadi dinosaur pun mati dan akhirnya uh, manusia ada katalah alam kita tak tahu cerita-cerita dulu kan uh, tapi itu adalah kajian saintis-saintis uh, daripada uh, orang kata daripada batu bata daripada penemuan-penemuan uh, artifak okey itu semua uh, memberikan satu orang kata penemuan saintifik uh, macam itulah okey uh, kerana tapi adakah ia benar ataupun tidak kita tak tahu sebab dunia ini masih luas dan untuk pengetahuan kamu kalau kamu tengok cerita Ice Age kan kamu tengok Ice Age kan ada Ice Age 1 2 3 okey so kalau ikutkan dulu benua apa tu dunia ni um, bumi ini memang berada di dalam satu benua yang besar Lepas tu ada ice age dan sebagainya Dia berpecah dan sebagainya Jadi dan banyak sebenarnya tanah-tanah tu Adalah tanah-tanah asal tetapi telah ditenggelami air Jadi bila dah tenggelam dengan air jadi mungkin banyak lagi kita tak tak dapat explore lagi kan dekat laut dan sebagainya so that's why kita tak tahu pun uh, usia sebenar bumi dan sebagainya Mungkin yang Wallahualam uh, Dikatakan begitu Tapi mungkin dia adalah lebih lama Daripada hmm. itu Okay uh. <laughs> Aduh lah Irfan Tapi Ice Age tu salah tupai Tupai yang makan aircon tu kan <laughs> Aduh lah Aduh. Okey, ah itu sajalah ah orang kata untuk pengetahuan kamu lah. Tapi ini memang berkait lapatlah dengan apa yang penemuan-penemuan ekologi tu Kalau kata kamu memang berminat dan selalunya kalau cerita tentang half-life ni more kepada kimia lah, forensik semua. Okey. So inilah semua orang kata kajian-kajian nak -kajian menunjukkan daripada half-life lah kita dapat tentukan dia punya jangka hayat sesuatu benda tu lah. Okay? <laughs> Aduh. ah <laughs> uh, okay, alright. Makan aircon. <laughs> tak, benda yang yang bulat tu bukan aircon ke? Saya tak tahu lah sebut aircon ke? Akon ke? Saya pun tak tahu. A-C-O-R-N. Ah, uh, tak tahulah saya macam mana dia sebut. Okay? Alright. Okay next Okay so itu adalah introduction tentang um, Apa orang kata separuh hayat uh, uh, Okay tapi saya tak tahulah sebutan dia macam mana um. Alright so yang kedua kita nak tengok sekarang ini Menentukan separuh hayat bahan sumber radioaktif Daripada graf lengkung geraputan Ah ini saya nak kamu faham Sebab yang ketiga nanti Ialah soalan soalan berkaitan dengan graf lengkung reputan yang ini yang kamu kena tahu, kena faham, kena jelas macam mana nak dapat. Okey, ni nombor dua ni masih lagi introduction tentang graf lengkung reputan. Okey. Okey, so kalau kamu tengok dekat sini, Okey, suatu unsur radioaktif akan mengalami reputan radioaktif secara rawak dan spontan. Ini memang kamu dah belajar sebelum ni lah. Sebarang unsur radioaktif ini memang kita, dia akan mereput secara rawak dan juga spontan. Okey, bilangan nukleus yang belum mereput akan berkurang dengan masa. Okey, akan berkurang lah. Maksud macam tadilah, tadi kan ship, satu ship yang banyak. Okey, bila half-life dia akan jadi separuh. Macam itulah separuh, separuh dan separuh. Okey, unsur radioaktif yang berlainan mereput pada kadar yang berlainan dan sifat ini boleh dipaparkan dalam bentuk graf lengkung reputan. Okey, so kalau katakan yang ini, okey. Sebenarnya aktiviti ini kamu kita boleh buat dekat dalam lab. Tapi disebabkan, uh, yelah kita PDPR ni so tak dapat lah. Okey, katakanlah kamu buat satu aktiviti simulasi reputan radioaktif untuk melukis graf lengkung reputan dengan menggunakan dadu. Okey, Katakanlah, eh. ni sekarang kan kamu tengok eh ini adalah gambar rajahnya kejap ya saya saya cuba terangkanlah okey jadi kamu gunakan dadu katakanlah okey saya bahagikan kalau kamu tengok dalam gambar rajah ini adalah hasil daripada uh, apa hasil daripada uh, aktiviti inilah ah uh, tapi yang ini saya just paparkan pada kamu supaya kamu nampaklah okey katakanlah okey aktiviti ni saya bahagikan kepada kumpulan. That's why kalau kamu tengok dekat sini ada K1 sampai K10 bermaksud kat sini ada 10 10 kumpulan. Okey, jadi setiap kumpulan itu saya bekalkan dengan satu beg plastik yang mengandungi 60 biji dadu. So kumpulan 1 60 biji dadu, kumpulan 2 60 biji dadu, macam itulah dan seterusnya sampai kumpulan 10. So ada 60 biji dadu. Okey, pada mulanya 60 biji dadu itu kita lontarkan ke atas a uh, meja tadi. Okey kita letakkan pada meja tadi ke atas meja jadi apa yang kita buat ialah kita keluarkan uh, dadu yang ada nombor 3 maksudnya yang facing kita nombor 3 kita keluarkan okey jadi bilangan dadu yang kita tinggal dekat situ kita rekodkan jadi dekat situlah kamu nampak kalau dekat jadual ni Bermaksud kumpulan 1 ni hanya tinggal 49 saja maksudnya dadu yang atas meja itu bukan nombor 3 itu masuk dia okey setakat ini faham tak Setakat ini faham tak? Saya nak terangkan ini apa yang dimasukkan dengan half life. Ha. Okay, boleh kelas? Okay, alright. Okey, jadi sekarang kita dah keluarkan nombor tiga. Jadi yang tinggal sekarang adalah nombor selain nombor tiga. Okey, jadi sekarang kalau kamu tengok dekat sini, dia tulis bilangan lontaran pertama dapat 49. Ini saya tengok pada kumpulan satu je lah. So kumpulan dua tu ada pelbagai lah, pelbagai keberangkalian lah. Okey, jadi perkara yang sama, okey 49 tu kamu baling lagi sekali. Okey, 49 tadi kamu baling lagi sekali. Bila kamu baling, okey, jadi keluarkan lagi sekali nombor tiga. Yang apa yang kamu nampak 23 kamu keluarkan balik. Jadi dia dapat 40. Ini untuk kumpulan satu. Saya jelaskan untuk kumpulan satu je. Okay. So proses yang sama kita buat berulang kali sehinggalah aa, sampai mendapat kosong lah. Aa, kalau ini saya cakap sehingga 20 lontaran. Okay. Kalau ikutkan sebenarnya sehingga kamu dapat kosong. Maksudnya kebarangkalian kalian tu sampai kamu dapat sifar. Okay. So bila dapat sifar tu kira sebagai aa, dah stabil lah. Okay. Kumpulan kita dah buat benda tu. So kita dah dapat data ni Kalau tengok ada 60 sampai dia dapat sifar. Begitu juga Kumpulan 2 dan seterusnya lah. Okey bila dah dapat kita buat uh, Perbandingan lah. So ini kita cari purata dia. So purata dia Ini okey daripada setiap kumpulan ni kita tambahkan dia Dan bahagi dengan 10. So kita dapat 60, 49 okey adalah purata Okey dapat sampai sifar dekat sini. Okey maka daripada uh, Jadual tadi kita buat satu graf lengkung masa. Okey. So ini yang kita dapat graf tadi. Ah okey. Daripada tu kita plot. Kalau kamu nampak ini, okey ini adalah kita panggil sebagai graf lengkung reputan. Okey, kalau kamu tengok ini adalah graf lengkung reputan ataupun kita senang cerita maksudnya graf half life. Kalau nampak macam ni ada lengkung macam ni dah sasahlah ini adalah graf half life. Okey, kalau kamu tengok dekat sini, okey aktiviti dalam aktiviti ini setiap dadu ini mewakili satu nukleus radioaktif. Okey, setiap dadu mewakili satu nukleus radioaktif. Bermaksud sekarang pada permulaan kita ada 60 nukleus radioaktif. Maksudnya macam itulah. Okey, jadi bila dia dah nombor tiga tu pula, okey, mewakili nukleus yang telah mereput. Okey, bila dah reput maka tertinggal berapa? Ah ha, itu kita plot kat sini. Sebab tu kita tulis purata bilangan dadu yang tertinggal. Itu bermaksud yang belum mereput. Okey yang belum merepot ha, Maksudnya senang cerita lah kan Bila dah berapa tahun kan lama-lama Katalah fosil ke apa lama-lama dia merepot Sikit-sikit sikit dan sebagainya ha, macam itulah Lebih kurang jadi yang tertinggal itu Kita kata uh, kita letakkan Kita plotting dekat sini itu maksudnya Okey dadu yang tinggal ini Kita anggap sebagai nukleus yang belum merepot Okey jadi bilangan dadu yang menunjukkan Nombor 3 pula mewakili keaktifan sampel radioaktif Maksudnya 3 tadi yang kita keluar tu yang merepot itu kita panggil sebagai Keaktifan sampel merepot Okay so kalau kamu tengok sini Graf simulasi reputan bagi aktiviti ini menunjukkan lengkung keaktifan itu berkurang secara eksponen Okay sebenarnya dia nampak dia lengkung begini Ini dia plotting ni eh, ikut betul-betul data yang sebelum ni Okay, bila kita buat plotting macam ni, jadi separuh hayat ini kita panggil ialah masa yang bilangan dadu yang tertinggal menjadi separuh daripada bilangan asal. Okay, jadi macam mana? Kalau kamu perhatikan dekat sini, okay, cuba kamu perhati eh. Ini adalah bilangan, perata bilangan dadu yang tertinggal. Okay, so ini adalah nukleus eh. 60 ini nukleus yang tidak stabil. Jadi kita nak tahu dia bila ada separuh hayat, dia jadi berapa. Okay, jadi di, kamu tengok pada sini. Okay, 60 ini kamu bahagi dengan 2. Okey dengar eh 60 kamu bahagi dengan 2 Jadi kamu akan dapat 30 Ini maksud dia Okey 30 Jadi bila kamu unjurkan Okey dan kamu turunkan Okey kamu dapat di sini ialah 3.6 Okey ini diperkirakan bilangan lontaran ini Kita Termasuk half life dia ialah 3.6 Nampak eh Nampak tak Half life dia ialah 3.6. Okey bila half life dia 3.6 jadi kita nak tahu okey kamu nampak eh sini 30 so half life dia 3.6. Jadi okey 3.6 ini T setengah ataupun half life. Jadi kalau kata 2 half life bermaksud 3.6 tambah dengan 3.6 kamu akan dapat 7.4. Jadi pada 7.4 maksudnya kadar perputaran dia daripada 60 Okay 100% dia tu potong separuh dia jadi 50%. Okey daripada 50% potong separuh jadi berapa? 50% bahagi dengan 2 jadi 2.5 uh, 25%. So pada masa 25% okey yang tinggal ni maka dia akan jadi pada masa 7.4. Ah ha, ini maksud dia. Ah ha, okey. Ah, ha, tak apa yang ini hanyalah nak menerangkan secara general lah apa yang dikatakan half life ni tapi nanti bila dalam soalan insyaallah kamu akan lebih faham. Okey setakat ini boleh dapat bayangan tak sikit-sikit apa itu half life. Kelas ke masih bela-bela dah dapat lah sikit-sikit cikgu 20%, 30%. Ha, tulis. Ha. Ke masih lagi tak ada idea? Okay. Boleh tu macam boleh semua ke apa? <laughs> Okay, so kalau kamu tengok dekat sini, keaktifan sampel radioaktif berkadar terus dengan bilangan nukleus radioaktif yang terdapat dalam sampel pada ketika itu. Okay, keaktifan satu sampel radioaktif ialah reputan per saat iaitu bilangan zarah radioaktif yang dipancarkan sesaat. Okay, maksudnya dekat sini bilangan zarah per dengan kadar adalah masa. Kan macam saya kata tadi bilangan lontaran itu adalah masa. Okay, ini adalah secara general saja. Okay, alright. Uh, belum lagi masuk dekat kita punya soalan. Okay. Ini yang kita nak kata ni konsep separuh hayat. Ini yang kamu nak kena faham. Ha, kejap lagi buat uh, buat latihan yang ini memang kamu kena dengar betul-betul eh. Okey kalau kamu perhatikan ini adalah konsep separuh hayat. Okey N kosong ini bermaksud bilangan asal nukleus radioaktif. Jadi bilangan N kosong tadi N sifar ini tadi berapa? 60. Okey nampak eh 60. Jadi bila T setengah ini separuh tadi 3 perpuluhan tak silap tu 3.7 kan? Ha 3.7. Jadi apa terjadi? Ha tadi na, N sifar ini bahagi dengan 2. Jadi 60 tadi bahagi dengan 2 so tinggal 30. Ha macam itulah. Okey so N ini bilangan separuh hayat terhad kepada integer positif saja. Kita tak, tak, ada Uh, N ini nilainya 1.3 ke tak ada eh. Memang integer positif. Dan T setengah ialah separuh hayat bahan radioaktif. Bahan. Ini maksud dia eh. Okey gambar raja ini nampak mula-mula 60. So separuh separuh dia akan jadi a uh, berapa tadi 60 bagi 2 ialah 30. Okey 30 bagi 2 berapa? Ah ha, so, itulah dan seterusnya bahagi-bahagi-bahagi dan dapat yang seterusnya. Okey ini secara general. Okey. Hmm. Sekarang kamu nak tengok okay So daripada general tadi Kamu dapat graf tadi Dan graf tadi samalah Macam seperti kamu buat uh, Tadi yang apa uh, Aktiviti tadi Okay masih lagi sama Kamu tetap akan dapat lengkung ni So macam saya cakap tadilah T setengah Okay Ni 2T1 Dan seterusnya 2T setengah Okay 3T setengah Dan sebagainya Dan kalau kamu tengok dekat sini Bila kamu katakanlah Kamu buat satu eksperimen So yang merah ini Kita panggil kadar putaran yang tinggi Maksudnya dan yang, at lebih yang, okay, yang lebih landai ini Kita panggil kadar reputan yang Rendah. Okey. Yang lebih landai Ini kita panggil kadar reputan yang rendah Yang lebih uh, cerun ini Kita panggil sebagai kadar reputan yang tinggi Yang senang cerita yang lebih cerun uh, Kita panggil tinggi. Yang paling Kalau dia lebih landai kita panggil sebagai Kadar reputan yang rendah. Okey Okey ha, Yang ini baru nak masuk Menyelesaikan masalah melibatkan separuh hayat Okey. Ni dengar betul-betul Okay, saya nak kamu buat bersama-sama dengan saya. Okay, ambil kertas, get ready. Okay, sebab saya nak kamu menulis juga. Kamu tengok balik apa yang saya buat dan kamu cuba uh, ikut. Okay, ikut uh, apa yang saya cuba explainkan. Alright. Okay. Okay, ah, tengok eh. Yang pertama, ini adalah contoh satu. Kita ada dua contoh hari ini dan contoh satu tak silap saya ada tiga. A, B, C dan contoh dua ada A dan B. Alright. Okay, sekarang kalau soalan ni ada dua jenis. Satu soalan kalau berkaitan dengan separuh hayat, dia akan bagi graf dan dia akan bagi soalan. Okey, satu lagi dia akan bagi dalam bentuk equation lah. Alright, nanti yang itu akan te kamu tengok dalam contoh dua. Sekarang kita cuba tengok dalam contoh satu. Alright, rajah menunjukkan graf bilangan nukleus radioaktif melawan masa untuk satu sampel radioaktif. So, kalau kamu nampak dekat sini, ini adalah bilangan nukleus radioaktif N darab 10 kuasa 6. Okey, soalan saya. Kalau 100% Bilangan nukleusnya ialah berapa kelas aa, Bilangan nukleus asalnya Berapa kelas Okey letak dalam chat aa, Daripada gambar raja ini Okey bagus Okey satu perpuluhan dua. Okay. So ini N sifar dia lah. Satu perpuluhan dua. Okay. Sekarang tentukan separuh hayat bahan radioaktif Q. Okay. Tunjukkan pada graf bagaimana anda menentukan separuh hayat. Okay. Untung ya bila dalam separuh hayat ini bila dia bagi graf kamu boleh gunakan graf tersebut untuk dapatkan jawapan. Tidak ada calculation. Nah, itu untung dia. Jadi daripada graf, okey, jadi macam mana kamu nak tentukan separuh hayat? Okey, kelas. Ah, ha, rasa siapa yang dah tuition mesti tahu macam mana kamu dapat apa nilai separuh hayat dia. Nah, ada yang nak share jawapan ke memang tak tahu apa? Kosong. Datang kelas saya memang tak ada tak tahu apa. Ah, ha, so apa jawapan dia untuk T setengah separuh hayat? Ke tak ada idea? <coughs> okay. Ah, ha, okay, pandai. Ha, okay, pandai pun. Okay, ada yang dah tahu, ada yang tak tahu. Okay, so apa yang terjadi sebenarnya? Okay, pertama kita gunakan formula inilah atau A ataupun N sama je lah. A sama dengan half N A kosong. Okay, so bila kita masukkan kita dapat setengah Okey, kita nak dapat 1 kan? Okey, T setengah kan? Okey, 1.2. Okey, A kosong 1.2 kerana asalnya ialah 1.2. So, 1.2 kita kena letak sini. So, jadi 0.6. Bermaksud 1.2 ambil 0.6. So, kita dah tahu kat 0.6. Jadi, apa yang kamu buat? Tarik dia macam tadi. Uh, siapa cakap tadi? Tak silap. Saya Aisyah. Okey, tarik 0.6 ni bawa ke sini dan turunkan dia. Jadi, dia akan dapat 15 minit. Okey boleh? Jadi boleh tak? Faham tak macam mana nak dapat uh, Half-life 15 minit? Uh, dan kena ingat eh jawapan akhir mesti Sebut 15 minit. Kalau you letak 15 salah lah lah. Sebab apa 15 saat? 15 jam? Okey kerana kamu kena tengok pada dia punya Unit dekat sini masa dia. Boleh? Uh, ni senang je kan? Alamak saya Lupa pula nak hide. Sekejap saya hide sekejap. Hmm. Okey, boleh eh? Okey, boleh, boleh, boleh. Alright. Now, soalan nombor 2. Okey, soalan nombor 2. Berapakah bilangan nukleus radioaktif yang belum mereput selepas 25 saat? 25 minit, sorry. 25 minit. Okey, apa kelas? Hmm. Selepas 25 minit. Hmm. Dan kamu sebenarnya boleh tengok daripada uh, graf juga. Ha, boleh cari dekat graf. Okey, cuba kelas. Macam mana nak buat? 25 minit. Ah, pandai. Okey. Okey, Ifan set sifar perpuluhan 4. Ada jawapan lain tak? Okay. Ha, tengok daripada gram. Macam saya cakap tak ada masalah kalau soalan uh, half-life ni memang ambil je dari gram. Jadi berangan meleput uh, nukleus radioaktif yang belum mereput selepas 25 minit. Kita ambil je daripada gram. Nampak eh 25 ni. 25 naik ke atas. Lepas tu bawa ke sini. So kita akan dapat sifar perpuluhan empat. So kita dapat nilai dekat sini. Alright. Jadi nilainya ialah sifar perpuluhan empat kali sepuluh kuasa enam. Okey jadi jangan letak sifar perpuluhan empat je. Sebenarnya dia ada kali sepuluh kuasa enam. Jadi ingat bila dalam perperiksaan jangan sekali-kali tinggal. Selalunya bila huruf besar dia tak adalah nombor yang besar dia tak adalah letak kali sepuluh kuasa enam dekat sini. Okey dia letak dekat belah sini. Kalau awak jawab sifar perpuluhan empat salah. Okey boleh kelas. Okey, perhatikan betul-betul Make sure dia mesti Ada unit macam lah sifar Perpuluhan enam, so letak kat sini sifar perpuluhan enam Kalau tiba-tiba unitnya dalam bentuk Berat kan, jisim, contohnya KG, so kena letak KG kat sini Kalau gram, gram lah macam tu Okey, boleh kelas Sebab dalam fizik uh, Markah untuk structure ni, kalau Kata tiga markah Okay. Dia selalunya markah terakhir itu adalah markah pada unit uh, Jaranglah Jarang yang markah tu dia tak kisah Dia nak kata Apa orang cakap eh Nak kata kalau dalam SM itu uh, Setiap kali dia tak ambil uh, unit Ataupun ambil unit pun susah juga nak cakap Okay sebab uh, setiap tahun dia berubah-ubah uh, Cara penandaan macam tu. Okay Jadi untuk stay safe Biasakan dengan belajar menggunakan uh, Final answer mesti dalam unit Okey, boleh kelas. Setakat ini boleh. Alhamdulillah. Okay, now let's move to C. Okay, ha, C. Oh, terus saya bagi jawapan pula. Oh, saya tak ada tak tinggalkan ke? Uh ha ah. -uh. Okey, tengok C. Ah, uh, C. Okey. Patut C tu kosong. Okey, sekarang hitungkan peratus bilangan nukleus radioaktif yang masih tinggal selepas 45 minit. Okay alright so saya dah bagi jawapan lah pula Saya tertinggal ni terus bagi jawapan Okay kalau kamu tengok eh selepas 45 minit Kalau kamu perhatikan betul-betul dalam graf ini Dia sampai 40 saja Okay, nampak eh? Dia sampai 40. Yang terakhir ini graf masa dia 40. So, 45 minit ni tak ada. Okay, no such thing as kamu tarik benda ni ke belakang. No such thing as that. Okay, bukan macam tu. Jadi, apa yang kamu perlu buat ialah kamu kena buat satu calculation. Okay, jadi apa yang kita buat ialah ini cara yang paling senanglah untuk kamu buat ialah kita menggunakan siri reputan. Okay, rentetan siri reputan. Okay, kalau kamu perhatikan apa yang kamu buat ialah kamu buat macam ni lah 100%. Okay, T half dia. Okay, kita dah tahu dah T half dia 15 minit. So, kamu letak 15 kat sini. 15 minit macam ni. Okay, so pada masa 15 minit, dia dah berapa sebanyak 50% Sebab kenapa saya gunakan peratus Sebab soalan dia Dia nak tahu peratus bilangan nukleus Nampak eh Dia nak peratus bilangan nukleus radioaktif Yang masih tinggal So dia nak peratus bilangan nukleus That's why saya letak peratus Okay saya tak, saya tak masukkan 1.2 Kalau dia nak nilai ah bilangan nukleus baru saya masukkan 1.2 ah macam tu okey nampak eh okey jadi 100% so ah apa tu separuh hayat dia 15 minit jadi pada minit ke-15 dia tinggal 50% itu maksud dia okey jadi dia lima daripada 50% separuh lagi okey jadi sebab separuh hayat kita 15 minit kan jadi minit ke-15 tambah dengan 15 minit dia jadi minit ke-30 Nampak eh? Jadi 15 tambah 15 jadi 30. Jadi pada selepas minit ke 30 dia tinggal 25%. Nampak eh? Tinggal 25%. Okey jadi kita nak 45 minit. Jadi kita buat lagi. So 20, daripada 25% separuh 25% ialah 25 bahagi dengan 2 kita dapat 12.5%. Okey, 12.5%. Jadi 30 tambah dengan 15 minit. So jadi 45 minit. Jadi bermaksud pada minit selepas 45 minit yang tinggal hanyalah 12.5%. Okey, boleh kelas? Jadi jawapannya ialah 12.5. Alright, boleh? Nah, eh, nampak kan? Sebab saya bagi ni soalan-soalan bila cakap pasal separuh hayat, ah inilah soalan-soalan dia. <coughs> Ha, ni yang pelajar kadang-kadang dia tak apa nak faham ni nak buat siri deputan. Jadi kalau kata kamu nanti kamu belajar, kamu tengok balik, ha, kamu cuba buat benda ni. Alright? Okay. Boleh? Eh? Alright. Okay. Now kita tengok contoh dua. Ah, ha, nampak tak contoh dua? Macam tadi kita ada graf lengkung reputan. Sekarang ini tidak ada. Dia bagi dalam bentuk ayat macam ni. Okay. Ah, <tuh> okay. So tadi apa nama PE tadi? Okay. Um, Siapa dah tak, tak ingatlah apa benda nama dia kan Okey, 234 mengambil masa selama 20.8 jam Untuk menyusut daripada 80 gram kepada 5 gram Ayat dia eh Dari 80 gram kepada 5 gram Okey Jadi dia nak tentukan separuh hayat ayat 234 je lah Okey, uh, apa PA ni eh uh, Siapa boleh tolong saya, apa maksud PA ni Uh, apa tadi nama dia? Ya Allah. Ah, protenium. Okay, protenium. Okay, so protenium ni. Protenium uh, 2, 3, 4. Okay, sekarang ni soalan saya yang pertama. Okay. Uh, kalau soalan dia ialah tentukan separuh hayat 2, 3, 4, 91 protenium. Okay. Dalam ayat penyataan soalan ni ada tak diberitahu berapa half-life dia kelas? Adakah 20.8 jam ini half-life dia kelas? Hmm. Adakah 20.8 ini half life? Ah, padai. Okey, 20.8 ini bukan half life. Okey, 20.8 ini adalah Okey, masa dia menyusut daripada 80 kepada 5 gram. Oh, okey. 80 ke 5 gram. Tapi 20.8 ini bukanlah half-life. Okey, soalan saya. Okey. Berapakah a uh, berat asal dia? Berat asal uh, apa nama tadi? Apa lah lupa lagi nama dia. Tak <laughs> sebut je saya dah tak ingat dah. Aduh, hai. Hey. Uh, apa nama tadi? ah, proctenium. ah, susah betul. Saya tahu nama uranium dia. Ah. Okey. Berapa berat asal pro proctenium? PA ni stand for proctenium. Okey, 80 gram. Okey, pandai eh. Jadi kita nak carikan tentukan separuh hayat dia. Okey, kelas. Ah, siapa yang tahu jawapan dia? saya nak tengok juga siapa yang tahu ke? Ha, kalau tahu boleh boleh share, boleh share. Ha. Apa step pertama yang kita kena buat kelas? Okey, ramai yang terlepas dapat 5.2 jam. Ha, yang lelaki tahu tak ke memang tak tahu? tak tahu bagi tahu. Kalau tahu ha, tak payahlah saya terangkan, cepat je. Okey, kamu cakap a uh, 80 bahagi dengan 4. Okey, macam mana kamu tahu 80 bahagi dengan 4? Kamu buat macam mana? Guna formula. Kau macam mana? Macam mana yang kamu tahu 80 tu kena bahagi dengan 4 pula tiba-tiba? Kenapa 80 yang bahagi dengan 4? Ha, 20 pula 8, ha, bahagi dengan 2 pula. Hmm, okay, ada yang tak faham ada tu. Okay, alright, tak apa. Okay, macam ni. Step pertama yang kamu kena buat okay, untuk soalan A Ialah kamu buat begini Macam tu sebab tu saya kata kamu kena faham macam mana nak buat siri reputan ini Okey nampak eh 80 gram Bahagi separuh daripada 80 Dapat 40. Ah ha, dah tolong tolong, tolong tulis tu. Okey, 40 bahagi dengan 2 dapat 20 gram. Okey, 20 gram bahagi dengan 2 dapat 10 gram. 10 gram bahagi dengan 2 dapat 5 gram. Okey, so kita dah tahu okey, siri dia dia begini. Okey. Lepas dah buat yang step pertama ini, kamu buatlah. Okey, sekarang kita nak tahu dia punya haflah hafla, life hafla, life hafla. life Okey. Sekarang bila kamu tahu, kamu nampak kat sini. 1 2 3 4. Ada 4. Okey, maka bermaksud dia punya susutan ni dari 20.8 jam bermula dari 18 gram ni kepada 5 gram. Jadi kita nak tahu tihak, uh, separuh hayat dia berapa, maka apa yang kamu buat ialah kamu 4 tihaf, okey, 4 separuh hayat ini sama dengan 20.8 20.8 jam. Jadi separuh hayat ialah 20.8 bahagi dengan 4. Jadi kamu akan dapat 5.2 jam. Okey boleh kelas? Ah ha, itu syara dia. Ha, dia dah lain sikit daripada contoh pertama dah. Ha. Tapi konsep dia sebenarnya sama. Kalau yang pertama tadi dia cerita pasal peratus kan. Ha, sekarang ini dia cerita pasal berat pula. Ha. Akmal boleh Akmal? Akmal. Soalan contoh satu dengan contoh dua ini memang soalan yang kalau keluar PC ini jelas soalan dia dia tak ada ubah-ubah lain ke. Ha, ubah je memang lah. Ubah daripada nombor lah. Okay. Ha. okay boleh eh. Alright. Okay. Then kita tengok soalan B. Ah ha. sekarang kita nak tentukan G-SIM. Okay. Proctanium 234 yang telah mereput selepas 26 jam. Ah ha. dah sudah. 26 jam. Ah ha. ni masa ke berapa pula ni? Ha, sekarang kita nak tahu pula. Okey, macam berapa kelas? Ke tak ada idea juga. Hmm. Ini sebenarnya adalah soalan TP5 ha, kalau ikutkanlah. Okey, ada yang nak nak cuba jawab sebelum saya Okey. Oh, Ikram pandai. Ah, uh, Ikram 2.5 gram. Ikram dah belajar kat tuition ni Ikram. Ke sebab dah rasa-rasa macam dah faham konsep dia. Okay. Alright. Uh, ramai yang tulis 2.5 gram. Okay. Jadi macam mana cara nak buat? Okay. Uh, pandai eh. So kalau 4T setengah ni, 4 separuh hayat, kita dapat 20.8 jam. Okay. Jadi kalau 5 ni, 28.8 jam, tambah dengan 5.2 jam, dapatlah 26 jam. Maksud kita perlukan 5 langkah separuh hayat ni lah. Okay. Jadi bila dapat 5 langkah separuh hayat ni, Okey, jadi kita dah tahu ini 26 jam kan. Jadi GCM yang melep, belum mereput tadi, kamu tengok dekat sini 5 kan. 5 tu datang daripada mana ni? 5 lima ni. 5 gram ni datang daripada 28 jam ni kan. Jadi kita nak half life kan dia lagi kan. Jadi 5 tadi kamu bahagilah dengan 2. So dapat 2.5. Tetapi soalan saya yang itu ada, yang ini adalah GCM yang belum mereput. 2.5 Soalan dia yang telah merepot Ha, Nampak tak tricky kat sini Ah, ha, Dia nak telah merepot Jadi apa nak buat kelas Ha, Yang sekarang ni Yang tinggal ni yang belum merepot Ini 2.5 Jadi yang telah merepot berapa Ah, ha, Okey Nampak tak tricky soalan tu Jadi lepas ni kena perhati betul-betul Dia nak cari apa Highlight balik Ah, ha, betul Okay. Ah, ha, so jawapannya ialah ha, 80 tolak dengan 2.5. So jawapannya 77.5 gram. Okay. Boleh kelas? boleh? Senang je kan? Tak ada masalah kan? Uh, mudah je cikgu, tak ada masalah. Boleh. Okay. Alright. Ha, so itu adalah contoh satu dan juga contoh dua. Maka habislah kelas kita hari ini. So macam biasa buat latihan 61 dah hantar sebelum 23 8. Ini bagi saya bagi can lama sikit. Sebab kalau ikutkan banyak sikit lah soalan. Kamu tengoklah dalam kamu punya tu memang banyak sikit lah soalan. Ha, dan juga saya nak kamu tengok betul-betul macam mana siri leputan tu tengok slow-slow belajar balik. Sebab ini saya cakap eh soalan ni memang soalan famous. Tiap tak tahu confirm keluar. Ha, soalan famous. Ha, ayat eh, saya tekankan kat sini soalan famous. So, tiap-tiap tahun keluar, cuma tak tahu keluar dekat mana. Ha, sometimes maybe dekat objektif, sometimes maybe dekat struktur. Tapi soalan ni memang orang kata memang confirm lah keluar. Ha, soalan reputan radioaktif Sebab bila dalam uh, nuklear ni dia ada dua je Sama ada dia akan keluar E equals to MC square Nanti kamu akan belajar dalam tenaga nuklear Ataupun this Ha, jadi memang ini adalah senang cakap soalan favorite. Jadi that's why saya bagi kamu masa untuk kamu tengok betul-betul uh, cuba gunakan yang macam saya cakap tadi siri leputan tu tengok balik okey macam ni macam ni buat slow-slow tak ada masalah. Okey fahamkan. Ha tak boleh tak faham kamu macam saya cakap kamu tengok balik video ni kamu hold okey macam ni oh ini buat. Kalau senang cerita sebelum kamu nak buat latihan kamu tengok balik. Tengok balik soalan holdkan dulu postkan sekejap buat soalan okey macam ni je ni okey betul tak patut apa tu uh, play balik oh okey betul sama dengan cikgu okey buat patut buat balik macam macam ni jadi baru kamu nampak oh macam ni macam ni lepas tu baru kamu boleh buat soalan sebab itu saya memang suka buat dalam youtube ni sebab kamu boleh review banyak kali berkali-kali sebenarnya tidak ada masalah kamu tak faham topik tu kamu boleh tengok balik macam tu okey boleh so sekarang ni ada tak apa-apa soalan untuk saya sebelum kita habiskan kelas pada hari ini Ada soalan tak? Okey, tak ada, tak ada kod. Okey, kalau tak ada saya nak kamu rate macam biasalah. Kamu rate kan kamu punya ada standing. Uh, pemahaman kamu dalam kelas hari ini out of 5 macam biasa. Okey, dan juga sebelum tu saya nak ingatkan juga uh, kamu dah dapat ke jadual uh, program kecemerlangan tingkatan lima. Macam pecutan tingkatan lima. Adalah dapat tak jadual tuition? Ke belum lagi? Belum dikeluarkan pada kamu? okey uh, tak apalah. Untuk pengetahuan kamu, kalau belum sebab kalau kalau ada, uh, saya akan ambil sebenarnya pada hari Rabu tau. Hari Rabu, uh, minggu pertama tak silap. Uh, nanti mungkin dia akan paparkan Jadi start nanti Kalau dah ada minggu pertama tu uh, Kita kalau ada kelas tambahan yang itu Saya akan cuba habiskan syllabus lah Tapi kita tak banyak pun lagi Tinggal satu chapter lagi Habis ni subtopik uh, Satu subtopik dalam chapter 6 Lepas tu uh, Fizik kuantum Okay, fizik kuantum tu pun tak banyak juga uh, Jadi mungkin boleh dalam, dapat juga dalam Dua tiga uh, Kelas lagi lah Untuk habiskan Jadi dah habis tu Baru kita akan uh, buat revision lah Terus buat revision Yes, Balkis. Memang petang tak silap saya daripada pukul 3 tak silap. 3 hingga 4 setengah setiap hari daripada Isnin hingga Jumaat. Kamu akan ada kelas tu. Hmm. Tapi tak tahu start bila. Pertengahan September atau awal September. Saya tak berapa nak sure. Hmm. belum lagi eh. Ha, okay, kalau belum tak apa Alright, ha, buat masa ni kita hold dulu Dan juga macam saya cakap kita nak buat Kelas uh, online tu pun saya hold dulu Sebab saya nak bagi awak habis, saya nak bagi awak Relax rel rel dulu, okay, lepas tu memang kita Pecut lah, so memang petang-petang memang kita akan Ada kelas, sama ada kalau saya tak buat Nanti kelas bersemuka, kita akan buat secara Kelas online, ha, macam itulah, mana-mana yang mudah Alright, so kalau tak ada Apa-apa, saya rasa sampai sini saja. Okay, uh, pada mereka yang uh, Ada request eh, Akmal ada request Mal. Nak juga lagu Transformer tu lagi <laughs> Aduh lah Kumal. Hai. Okay, so kalau tak ada, uh, okay, oh yelah. Alright, okay, okay. Kalau tak ada, sampai sini saja kelas kita hari ini. Okay, Assalamualaikum. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan, hari Selasa. Jangan lupa eh, siapkan latihan. Okay, kelas. Bye-bye. Jumpa lagi.